Oke, hari ini kita nak bantu satu mangsa kemalangan jalan raya lah. So, kita ada dua tugas hari ini. First, primary survey, Dr. S, A, B, C, D. Okay, dah settle, Dr. S, A, B, C. Kemudian, secondary survey. Secondary survey tu maksudnya head to toe examination. Okay, kita periksa dari kepala sampai kaki lah. Mana-mana yang cedera. Pakai glove. Okay, and then kita check kepala. Okay, kepala, tengok kat glove tu ada dawah ke tak? Kalau tak ada dawah, mana kepala? Tak ada pendarahan lah, bagus lah. Okay, dan terus cek bahagian tulang-tulang. Okay, sentuh di bahagian yang bertulang, busuk. Bila sampai di perut, okay, kita tekan sedikit perut. Kalau boleh tekan, maksudnya kemungkinan besar tak ada pendarahan dalaman. Kalau keras macam batu, keras macam lantai, perut kan? Kemungkinan ada pendarahan dalaman lah dekat perut tu. Ya, tak bagus lah, takut hilang darah yang banyak. Okay? Bersakit boleh, koma lah. Then, tekan dekat bahagian punggung, bahagian tulang pelvis. Okay? Tekan di sini, bersakit, merasa sakit. Okay? Bersakit, merasa sakit. Mana sini mungkin ada sesuatu masalah. Kita teruskan lagi sampai kaki. Kaki mak, kita rasa nadi je. Sini ada nadi. Baru kita ke tangan. Selesai tangan, balik semula ke kawasan yang ada kemungkinan ada masalah tadi. Okey, tadi di pelvis tekan semula. Okey, bersakit berasa sakit. Kemudian kita mesti menggunakan kain lah untuk rawatannya. Okey, ini gunakan kain cadar draw sheet yang selalu kita guna di dalam ambulans. Okey, masukkan secara perlahan-lahan. Sehingga ke paras poket bawah sedikit daripada tali pinggang, kawasan tali pinggang bawah daripada kawasan tali pinggang ke paras poket. Pastikan poket kanan dan kiri mangsa kosong supaya kita nak ikat nanti senang. Okey, dan kita cross. Okey, so tarik perlahan-lahan, tarik, tanya mangsa selesa tak mangsa. Okey, bila mangsa selesa maknanya tulang tu dah kembali kepada kedudukan asal. Okey, kalau tak selesa boleh tarik lagi. Tarik sikit lagi. Selesa tak? Tak selesa, tarik. Sampai selesa tak? Selesa tak, Masa? Selesa. Bila selesa saja, seorang akan ikat. Jangan dua-dua ikat sekali. Dia akan lari. Okey. Minta proper wedging. Kita ikat. Okey, good. So, pastikan kalau boleh, tak lari lah daripada kedudukan mangsa yang selesa. Tanya balik, selesa tak? Okey, kalau selesa mana? Dah cantik dah. Okey, boleh? Matikan ikatan dia. Okay. So, dengan ini kita boleh bawa kedudukan tulang pinggul itu, tulang pelvis tu kedudukan asal semula. Sakit rasa kurang sakit dan lebih selesa daripada sebelum ini. Okey. Ini saja daripada kami untuk hari ini. Terima kasih kerana menonton.